Okay guys, sekarang ni Tasha berada dengan ni. This is our Cloud Trip Master in Malaysia. Oh, dia punya tebal. Oh my god, oh my god. So, nama apa and then apa juice yang you nak promote? Okay, nama Zul Hassan Zarif. This, kita ada juice Froco, itu coklat, chocolate milk. Ni my sister series, dia 60, dia 80-20. Dia punya MG, 6 mg, nikotin dia. And dia punya base dia chocolate and susu. Chocolate and susu. Comelnya, chocolate and susu. So, ada lagi jus? Selain daripada Froco ni, daripada Mati Susi ni, kita ada juga flavor One Attach, iaitu lychee yogurt, 3 mg, 80-20 juga, high VG ni, untuk cloud chasing, untuk tricks memang sesuai sangat.